Kayak cuy. By upgrade. Let's see. Fantasia. Yeah, how many I have? Let's see. Gen 1, Gen 2, Fantasy. E18. 14, 10. Boy, let's see. 12, 13, 11. Kiryu Koko lah, boleh. Fing. Stay fair. Yeah, just need. Psycho XE. Sosegi Mami Wate. Boleh lah, sosegi. Sosegi. Aduh. Katana. Dragon. Alamak. Sakit. Owl Dagger, nice. I want it. Push, ini. Halo. Okay. Ayama, ini. Ini red. Dragon of Hollow Life. Push. Decrease damage on main weapon. Decrease speed. Okay. Katana, oke. Okay. Jadi, first target is mark. Mark target in 20% damage. Oke. Okay. Apa nih? Cool. Melee damage. Maybe. How do I use my skin? Kusogaki jacket. Oh. Okay. Not bad. Wih, bicycle. Dek. Ayayayayay. Bicycle. Oh. Second time. Aduh. Alamak.
Asakuko. Okay. Asakuko collab with. So. Fan beam of briefing type. Oh, what else I can put? Sausage and Asakuko. Okay. Okay. No problem. Hey, oh, weapon. Asakuko. Give me that. Ooh, triple box. How they go? Research code. Nice. Hey, this one. Revive, yes, I need that. Replace you. Get this. Oi. Kill him. Oi. Go to the left. What do I need? I need either the XOEN. XOEN. Okay. XOEN. Alamak. Let me in. No. I don't wanna die. Let me in. Oh shit. Yep. Sakuko. And then. Chat. Nice, buff my projectile. Ooh, very good. Heal! Nice. Whoa. Katana wicked. Yes. Alright. Wow. And 1 EXP. Slowly increase to 4% if I'm taking damage. I see. Okay, come on. Oi. Shit. Come on. Okay. Ooh. Nice box. Give me that. I need the box. Ow. More battery. Super chat time. Nice. Alamak. Heal, please. What the heck is it? Heal me. See something. Oh, you. Upgrade. Good morning. Oi, I'm stuck. Oh, I. Dragon! Super chat time. Okay. Oh, coin. Oi! Shit. Whoa.
wow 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 chip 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 aduh hai people revive people revive aduh hai. You don't wanna use that revive what the heck. Oh sure. Chan. More damage. Good. I need heal. Uh oh. Hello, Squira. Hello, Ma. Push. Push. Oi. Sakit lah. Ayayayaya. Oi. Aya. Ana. Halo. Halo Ana. Udah makan gak? Aduh. Udah makan, gak boleh. Hari ini pasti kerja. Macam mana second day? Banyak kerja. Okay. Stress lah. Ooh, X. Kerja apa? Apa role ni? Sampai staff nak berhenti pula. Bayar kak? Oh, baik kau eh. Pandai. Pandai. Aduh. Boleh lah tu. Boleh lah pandai-pandai. Wih. Pick up ring. Nice. Alamak. Kakit. Yang tu. Yang malam kalau kau cakap dengan nak beli PC. Tak nak beli pun tak apa. Kau boleh upgrade RAM-nya kat laptop. Tu pun dah okey dah. Dah boleh main game dah. Rasa tu.
Kalau nak jimat-jimat lah. Rasa laptop kau dah okey dah. Tak adalah teruk mana. Cuma upgrade RAM dah boleh dah. Tak payah banyak-banyak. Baru 100 ke 200. Ada katanya kedai tu ada boleh upgrade RAM. Dah cukup dah tu. Tak payah beli satu PC lebih. Baru start kerja. Tak payah banyak-banyak lah kan. Lain lah kalau klik kerja kau perlu PC tu power. Boleh lah. Macam kau design kan, Photoshop ke video editing. Okey lah kalau kau nak PC kan, untuk power sikit nak edit. Tu sekarang tu boleh lah upgrade je RAM. Laptop kau dah cukup power dah. Not bad. Macam dulu lah pun sama. Aku upgrade ni, upgrade RAM. Kau bawa laptop kah? Bagi dia check nak upgrade boleh tak. Make sure dia punya apa tu, dia punya megahertz tu betul. Kalau salah kan ada problem. Tapi pandai-pandai lah kedai. Kalau salah tak boleh jalan, bagi kita orang check. Kau komplain kan. Aduh. Tambah 8GB punya RAM. Tu je. 8GB punya RAM sudah cukup. Tambah lagi satu. Dapat 16. So okey lah. Main game semua tu. So okey tu. Main-main apa benda pun boleh dah. Wah. Mati. Ui. Aduh. Rasa tak adalah mahal sangat kalau upgrade RAM. Attack size increase. Kan lantai. Tak baik untuk kau punya belakang. Tak ada meja dengan kursi ya. Baik beli satu computer table ke apa. Boleh muat kau punya laptop dengan kursi. Duduk baik-baik. Jangan main kat lantai. Nanti tu orang. Oh, TV racing eh. Power eh. Kau ada meja ke tak? Meja tak ada. Aduh. Wei, beli je meja yang kosong-kosong. Apa? Mana? 100-200 dah ada. Kat Shopee. Boleh ya. Tak ada space. Aduh. Tu mana boleh main game dudukkan lantai. Nanti bengkok dah. Dah tua kan jadi 90 degree kan? Belum belakang kau. Yalah jadi bongkok 90 degree sebelah. Jadi L shape. Lain macam dah. Tak boleh tu. Yelah, tak lawa pula. Nanti nak cari husband pun payah lah. Nak boyfriend. Ah, nak mati. Apa ni? Anora. Ush. Oh tuh, mamat.
No. Lah, kalau boleh beli je meja, mana-mana pun boleh. TikTok. Yep. Yeah. Buka siap. Well, casino. Hehe. Ding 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 ding. Aduh. Oh, nice. Tengok jap mana pun. Mana push, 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 ana, ana, TP Racing, bawa, bawa sikit, okay. Bawa, bawa sikit, bawa mana? Oh ada, bawa betul. You are the owner of TT Racing 2. Tapi ada kerusi, tak ada ni. Tak ada meja. Belilah meja, hai. Bongkok lu tak bagus pula. As. Okay. Apa ni? Kita mission. Lilek mekru apa ni? Meja. Beli meja. Oh, 100. Meja cipti mana ni? Rasa? Dekat Shopee tu. 400. Mahal kan? Nak beli meja apa ni? Saya beli kat IKEA. Kenapa beli meja TT Racing? Nggak beli meja biasa kayu? Tak payah nak gaming-gaming. Macam aku punya kayu dah cukup. Meja kayu biasa aja. Asalkan ada ni ya, tak payah gaming-gaming TT Racing. Nama eh. Duduk. Boleh letak ada space dah cukup. Hai, dapat 10 ya. Betulah. 900 enggak boleh beli apa dah. Tak ya. Hai. Beli ni, ush, ini game apa ni? Oi, dapat duit. Mulai beli meja aku. Meja kayu biasa ya, aku cari. Shopee. Office table. Office desk. Paling baik kau cari office desk tu dah cukup lah. 100 je. Yang aku beli ni 100 je. 100 je. Boleh lah tu. Saya mahal-mahal. Betul lah aku beli ni. 98 ringgit.
Hip hip ya. Oh. Tapi rasa boleh kot. Aku sharing lah. Table ni yang saya tengah pakai. Table besar agak. Kasih mana sekat Discord lah. Table ni okey juga yang aku tengah pakai. Cari office table je, tak payah yang lebih-lebih. Mahal-mahal sangat tak function. Yang ada kerusi tu. Tahu? Ini aku pakai. Ini guys. Oish. Duduk lantai. Tak boleh bunyi main game duduk lantai. Memang jadi bongkok. Hai. Ya, 7 orang. Kalilah. Oh. No. Pandai-pandai lah cari ada tempat. Hai, tak ada ke rumah kau? I don't know mana boleh. Hai, lower. Maximum bet 100. Queen lower lah. Kita bagus lah. Apa ni? Math quiz. Kurang. Apa ni? Oh, 1 4. 13. Mana 13? Jauh ni. Mana 20? Ini 20. 32. Hujungnya 32. Ini sikit. Nice. 56.
26. Oh, lipat. Oh, yang tu tu tak, tu tak bagus sangat. Kalau kau duduk kat lantai bongkok tu, kena duduk tinggi sikit. At least dia punya height dia kena tinggi. Perfect. Nice hero. Kena tinggi-tinggi sikit. Sama height, jangan pandang bawah. Kau punya mata memang tak boleh pandang bawah. Baru kau tak bongkok. Kan nanti kau bongkok dah. Map wish, normal. Ini apa? 4 bagi 2, 2. Tuh, tuh. Hei, kena tembak. Nah dah. 10 where is 10? Pong. 13 minus 9, 4 Where are you? Don't hide. Je? Tak. Mana je? Cross street. Ini 15. Je. Ah, 56. Tado. Tak pecah. Tak kerja. Ini 49. Ah. Push. 48 plus 29 77 77. Okay, 11. Five times 8 40. Okay, nice. Push 117. Ini kena more than. So ini 13 13 minus 12. 1. Sure. 24. Tato, dah habis dah, dah great. 9 times 12 equals 108. Dah great. 13. Ah, apa? Tak kerja. Buat stream ya. Buat YouTube dengan TikTok. Buya. Yap ni. Type it. Train. Oh. Tak ada lah. Tak ada duit. Tak best. Tak ada duit lah. Tak ada best. Good. Fine. Big.
Hina match. Try look. Tak ada lah. Tak ada bis. Oh, maaf, boy. Lawan, boy. Kejar dia. Kejar dia. Alamak. Lawan dia. Ah, nice. Ush. Bayar, kan? Ini apa nih? Train. Run Beginner Cup Kos. Boleh try. Alright. Aduh. Alah, tak ada duit. Okay. Okay, come on. Come on, come on. You can do it, you can do it. So, alamak. Butuh jatuh. Come on. Boleh. Nice. Ah. Tenang lebur. Roulette. Kalau with slot I put white 10 6 10. See what I get. Okay, 20. Jack. Okay lah, boleh lah. 100. 5. Queen. 8. Ugh. 13. Okay, 13 hit. 13. Ah. 10. Alamak.
Come on. Wesh. Double. Nah, blackjack. Go go go. 14. 17. Stand. Yay. Too bad. Hit. Hit. Ah, ding it. 2. Hit. Hit. Back. No. Of course, hit. One more. Stand. Nice. Good. Give me back my money. 14 hit. Ah. Three, nine, hit. Gotta hit. Bro. What do you do? Like yellow. Okay, never mind. More chips. Chip. Panda chip. Spin. Hey. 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 Nice. Mini game. Money. Oi. 500. Alamak. 7 lah, give me triple 7. Oh, money, money, good, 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 good. More. Nice. 500. Ayy. Give a time. Nice. Nice. Alamak. Okay. Okay. Triple 7, please. Hey, come on. Nice. Fantastic. Ooh, nice. Nice. Give it triple 7, nah. Fever time. Okay, fever time, fever time. Spam. Nice. Come on, triple 7.
prizes usat holo main ini. Oh, anatik. Legendary secret artifact. Create by one. Okay. What's that chip? 2500. Get a random one. So, create hard effect while moving in the game. Oh. Bad. Just right for workers to use to increase gathering. Wow. Quite expensive. Hello, craft old axe. How do I increase? Kovaskia Forge. Right now I'm helping to take care of Forge while my big sisters are doing her homework. You can craft tools and other items here. Yeah. Oh. We'll go further down and find a bunch of free rocks. Get a whole bunch and bring them to me. I'll craft whatever you want. Can even make you better tools to help you get stronger materials. Those have different stats. Now let's see. Power is how strong it takes. Strike is how many times you can swing your tool on a resource until you get tired. Get a stat will increase the amount of resources you get. Precision is yes. Easy. You bring the required material and give it to me and craft. I'll give you lots of money as a reward. You don't get the item because it is ours. Obviously, it won't be mad if you pay too much. I'll go over here, get some materials. Okay. So. Oh. For mining, sorry, I'm just a pebble. Okay, level 3. Iron. I see. Oi. So, how do I get things here? Level 2. I see. Any levels? Alright. Lock up to 6 attack. Cannot prevent full damage of an attack. Hollow light prism. Commission. Kite shield. Craft. Hit the critical spot to increase the thing. Oh. Cool. Pay plus 25. More wooden stone. Cool. Oh fuck. Oh god. Oh boy. Ah boy.
one lead. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Nice. One, two, three. Rock, yes, one, two, nice, level up, level up, commission, kite shield, hit the critical spot, okay, nice, Nemo wood, okay, cool. One, two, yes. Woody. One. Ah shit. Ah boy. No. Penny wood. Somebody give me some wood. Level three. Oh. Oof. Okay. Good. One. Nice. And I have some wood. I want some normal wood. One, two. Nice. Yay, wood. One, two, three. Okay. Got it. Hello. Sword. Yes. Hit the critical spot to polish. What do you mean critical spot? This one. Oh. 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 Okay. I see. Different spot. I see. Hello, Mio. Any wood? I need normal stick. Somebody give me some stick. Level up. You now craft higher level. How do I craft? Okay, I need 30 rocks, 20 wood. Okay, okay. Sure thing. One. Oh shit. Okay. 30 rocks. Ah boy. Not good. Okay. Why do I get so less wood? Give me more wood. I need more tree. Oh shit. Any trees? Please? Trees, I need this skinny tree. Alama. Okay, not bad. Ooh, this one as well. I need wood. Yeah, I don't have wood. I need the skinny wood, not the big one. Level 4. Oh, yo. High level. Shit. Okay. Ding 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 ding. Nice. Two
hit down. I need the skinny wood, please. Hey, level 2. I thought you were level 1. Where's the skinny wood? I need the skinny wood. None of these big ones. I don't need the big one. Small one. Tiny skinny ones, please. Where's the skinny wood? Hiya. Commission. You only wood. I don't have wood. Brad, give me wood, please. All I get is plank, not the wood. Not the one I need. Small, tiny wood. Oof. Oh, okay. Okay, getting good. Hey, tiny wood. That's what I need. Yes, more of you. I need like 20. Alamak. Okay. 3. Not bad. Still any more tiny wood. Tiny wood. Some tiny wood. Alamak. Okay. I just need 20. I don't want to make one upgrade. So many stone, but no wood. Hey, wood. Hello. Okay, nice. 5. Like what? 13? Something like that. Please. Alamak. Ayah, sini. Nak. Dah biar mandi kan. Yo. Dah biar mandi ya. Bagus. Segala. Fresh. Baru fresh. Up nih. 1, 2, 3. Yeah. Baru fresh. Ada ikan masin pula keluar. Give me X, please. Thanks. So I quit. Oh, okay, nice. This one. Pagi Nanda. Eh, mandi petangnya. Petang malam lah. I don't want. Pagi biasa tak ada lah. Oh, hardwood. Apa taman dibagi?
Jadi sejuk. Tengoklah, if pagi bangun sweaty-sweaty, mandilah. Kalau tak, tak ada lah. Terima. Okay, give me one more skinny wood. I need this skinny wood. Oh, nice. Chop. Boom. Yelah, pagi sejuk deh. Tak yelah. Kalau keluar, lain lah. Mandilah kejap. Kalau tak keluar, tak mandilah. Bam, boom. Skinny wood, skinny wood. Where do I get the skinny wood? Ding, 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 ding. Kalau keluar, mandi, mandi. How many wood I get? Craft. Level 3 metal plate. Okay. Quality. Nope. Nice. Nice. Not bad. Oh, metal. Yep. Time is. Alamak. Oh iya kan? Ini roti cakap macam ni kan? Hehehehe. Ui! Halo Toa! Ush! Nah, tak roti. How? 我很好. Macam Chinese. Apa ni? Tower of Suffering. Oh, Jump King. Ush. Alamak. Alamak. Hey. 1, 2, 3. Nice. 1, 2, 3. Ah! Aih, jatuh. Oh. Apa tatanya? Alamak. Boleh ya tanya. Tanya sejarah-sejarah. Apa tak mau cerita? Ramai-ramai. Aduh. How do I go up? Oh lemak. Jatuh level. Terus-terusannya. Tak apalah, tak mau cerita. Tak nak paksa. Ah! Aku udah naik. Tapi cukup tujun. Deh. 1, 2, 3. Hai! Ada orang mina. Nice ah. Bagus le. Oh.
Ush, okay. Make sure. Yep. What am I saying? Oh. Safe and quiet. Thank you for a liking. Yap, aku pergi sebelah. Member ajak nama ini dah. Susah squad nanti. Haa.